بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jumaah para penuntut ilmu alhamdulillah pada hari ini rabu 1 jumadal ula 1445 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah. Simarul Jannah. Uh, tajuk kitanya al-iktikaf dan beberapa adab duduk dalam masjid. Galakkan supaya menunaikan solat di awal waktu, khusyuk dalam solat. Dan perkara-perkara yang berkaitan Kitab Simarul Jannah ni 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 ho'ori dia ni Nama dia Risalatul Mu'awana Wal Muzaharah Wal Mu'azarah Lirragibina Lirragibina Minal mu'minin Fi sulukil akhirah. Panjang Fi Suluki tariqil akhirah Mari Syekh kita ni Syekh Idris Al-Khayat Dia pun terjemah sini Nama dia Simarul Jannah ha. InsyaAllah kita ni Akan ada nanti Orang yang terbit Risalatul Mu'awwana Simarul Jannah Versi Disyarahkan oleh Abu Anas InsyaAllah sebab anda tengok kitab ni rupanya masyhur ramai banyak ramai orang mengajar di masjid-masjid. Kita pergi jalan masjid nampak ada jarwah banyak. Cuma ustaz yang nak mengajar menjadi tanggungjawab dia kena semak hadis-hadis yang disebut. Karena tuan syekh kita ni dia sebut hadis je, ya. dia tak sebut riwayat mana, tak sebut sanad dia. Dia tak sebut pun darjah hadis sahih ke tak sahih. Jadi tanggungjawab kita lah. Orang yang nak baca ni lah kena baca. Pendengar tu kat gitu ya dia tu. Nak bawa kitab pun tak. Hei, di antara fenomena yang menyedihkan kita hari ni, ramai orang yang mendengar tak ramai orang yang belajar. Hak belajar pula jenera pula. Mana wei? Nerah. Alhamdulillah tak nerah. Baik, tengok kitab. Muka surat 60 tulis tajuk dia galakkan beriktikaf dan sentiasa berada di masjid. Ha, tulis tajuk. Tajuk ni dia tak ada tajuk. Insya-Allah kita akan buat tajuk. Galakkan beriktikaf dan sentiasa ke masjid. Di solatlah, solat di masjid, di belajar. Qala qala al-musannif rahimahullah Wa'alaika bitulil muksi wa kasratil julusi pil masjidi biniyatil i'tikaf Dan hendaklah ke atas engkau Maknanya muhe Hendaklah engkau Dengan panjang berhenti ha, Sudah Apa dia panjang berhenti Mana banyak duduk dalam masjid Duduk saja ke Dan banyak duduk dalam masjid Dengan niat i'tikaf mana kalau kita duduk saja tak niat itikaf mungkin tak dapat pahala duduk. Jadi kita rugilah. Sedangkan pahala duduk tu ada. Kenapa kita tak niat? Ha, niat itikaf. Maka bahawasanya semua masjid itu rumah Allah. Tulis pelajar. Masjid nama dia Baitullah. Dia panggil rumah Allah. Kenapa masjid nama rumah Allah? Sebab apa? Jangan salah apa ha? Jadi wahdatul wujud pula Tuhan duduk situ lah Tulis Dinamakan masjid rumah Allah Kerana ianya dibina Untuk beribadat kepada Allah Azza wa Jalla Orang bina masjid untuk apa? Untuk beribadat Kecuali ada seorang dua orang penipala Dia buat masjid nak bangga-bangga Itu lain Itu dia panggil masjid glamour nama dia kita harap tak ada lah orang niat lagu tu punah lah dia kalau niat macam tu rusak lah dia punya apa ni pahala rugi lah dan lebih kasih segala tempat kepadanya dia panggil ahabul biqa'i ilallah adalah hadis kata tempat yang paling disukai oleh Allah ialah masjid tempat hak Tuhan yang tak suka aswa kuha pasar-pasar kedai-kedai tempat tak suka kita ni tempat tu tak suka tu lah ramai di masjid tak ramai sebab apa tu tak suka dengan kedai sebab ramai orang duduk jual beli situ ramai orang duduk bersumpah tipu orang wanita-wanita pergi tak tutup aurat bergaul campur laki-laki perempuan jadi tak comel dan sesungguhnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam al masjidu baitu kulli taqiyin boleh al masjidu baitu kulli taqiyin apa makna masjid masjid itu ialah rumah rumah Tiap-tiap orang yang bertakwa rumah dia masjid Ha, tulis itu. Hadis ini daripada Salman Al Farisi. Salman Al Farisi dia kata Al Masjid Baitu Kulli Taqi. Masjid itu masjid rumah orang-orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa duduk di mana dia banyak? Duduk di masjid. Orang yang lagu duduk mana? Duduk di pasar. Hok nak pergi cari rezeki tu cerita lain. Hok pergi hok duduk lepak tu, duduk lepak tulis hadis ini hadis uh, apa ni al majid baitul litaqi ini hadis ini dikeluarkan oleh al bazzar dan at tabarani al bazzar dan at tabarani dalam as-silsilah sahihah dikatakan sanad dia hasan sanad dia hasan mana sanad dia baik As-Sakhawi kata lahu syahidun. Mana diterimalah sanad dia tu. Dan diriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Idza ra'aytumur rajula ya'tadul masjida fashhadu lahu bil iman Apabila engkau melihat akan laki-laki seorang laki-laki ni yang beradab ia akan ke masjid. Maknanya sentiasa ke masjid. Ya'tadu. Pagi, petang, siang, malam, bila je azan ada dia di masjid, maka saksi oleh membaginya dengan iman. Hadis ini cukup menarik. Sebab yang tak pergi masjid sama Nabi munafik. Orang, -orang mukmin akan pergi masjid. Tulis hadis ini riwayat At-Tirmizi Ibnu Majah sanad dia daif, sanad dia lemah. Makna dia makna dia sahih. Tapi sanad dia lemah. Telah itu sanad dia daif, maknanya sahih. Mana orang yang pergi masjid ni dengan niat ikhlas lah Ada setengah orang dia pergi masjid tapi dia dia pergi lepak di masjid. Ada juga. Dia panggil melepak, melepak. Lepak ke panggil? Eh, ha, pergi duduk buah di masjid Ha, ini satu masalah juga. Jangan buat tempat buah masjid ni. Tempat orang yang ingat ke Allah Taala, Yang ibadat. Kerana itulah firman Allah Taala, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir." Sesungguhnya orang yang memakmurkan. Apa makna memakmurkan? Meramaikan. Menjaga membersihkan menghidupkan itu semua tu boleh pasal makna belaka makmur dengan makna buat masjid penuh masjid itu makmur ia itulah mereka yang beriman dengan Allah dan hari akhirat tulis pelajar ayat ini surah at-taubah surah at-taubah ayat 18 Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah meletakkan tujuh golongan yang akan duduk berteduh di bawah bayangan aras pada hari kiamat. Tujuh orang, tujuh golongan. Salah seorang itu siapa? Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masjid. Idza kharaja minhu hatta ya'udu ilaihi. Seorang laki-laki yang bermula hatinya digantung dengan masjid Matilah dia hati kata di masjid Gitu kan maksud Hatinya terikat dengan masjid Itu maksudnya Apabila keluar ia daripadanya Nak kembali lagi Mana dia keluar zuhur Dia niat dah Asa nak mari Keluar asa niat nak mari maghrib Lepas maghrib tak keluar-keluar sampai isya Niat nak mari subuh pula Itu yang panggil Qalbuhu muallakun bil masjid. Tulis hadis ni sahih dikeluar oleh Imam Bukhari dan Muslim. Nak kata nak kita duduk berteduh di bawah bayangan? Nak ha, sentiasa ke masjid beribadat di situ. Muslimak komplain. Dia kata dua hadis dah ustaz baca. Semua sebut laki-laki. Kenapa tak sebut wanita? Ha, kesian ke cik ambo. Jadi biasanya kalau wanita juga terikat dengan masjid insya-Allah dia pun masuk dalam sama. Wanita sentiasa ke masjid dia juga dapat pahala yang sama cuma wanita ni dia ada SOP. Nah, ni bahasa Covid ni panggil SOP. Apa dia SOP? Dia pergi masjid tidak berhias, tidak pakai minyak wangi yang orang panggil apa bau habis orang lalu ke tepi jalan tu. Nah, dia tidak bercampur laki-laki dengan perempuan. Jadi kita kata Alhamdulillah Muslimat pergilah ke masjid Sebab Nabi kita larang Sahabat-sahabat yang nak menyekat wanita ke masjid Pergi okay. InsyaAllah ha, Habis dah kita Kelebihan iktikaf dan ke masjid Tulis tajuk baru pula Adabul Masjid Ada-ada pergi ke masjid Berapa adab ada ada Ha, kita ada adab pula ni. Adab di masjid. Tulis tajuk tepi kita. Setiap orang kena ada pensil. Siapa tak ada pensil, kena congkel mata. Ha, sudah. Mata apa jokel? Mata dia ke mata pensil? Mata pensil jangan jokel mata orang yang tak baik. Ha. Kena ada. Eh, hey, tengok kita ni. Sapa daripada muda, aku sapa ubat, masih lagi pergi pensil. Jangan kita guna pen untuk dobit kita kita guna pensil kalau salah boleh sapu ha. le ni ada pensil jamai baru pula ni oh, jangan main ni pensil ni ha oh, ni sedap lagi ni ha oh, ni dia nulis atas ni ha. eh jangan main tak darat kita dalam buat IT ni ha kamu tahu ni pensil dia saja lima ratus go ni oh, go ram RM5. tapi ada kemudahan tu kena ada supaya kita tidak ketinggalan dalam bidang dakwah. Hai ya. pelajar-pelajar kita kena belajar ilmu menyampaikan maklumat ni supaya sampai kepada masyarakat insya-Allah. Baik. Dan tetapi kata engkau pada ketika duduk dalam masjid duduk dalam masjid apa dia dengan adab. Ah ha, Kita masuk masjid kena ber beradab dan memuliakan masjid tulis, nombor satu adat dia nya, muliakan masjid mana masjid ni tempat apa ni, tempat ibadat kepada Allah Azza wa Jalla masjid ni tempat orang berzikir masjid ni tempat orang bertemu para sahabat bukan pasar malam bukan setor barang bukan tempat hingga bangar, bukan tempat duduk bergendang, tulis tu ha, ini muliakan masjid dengan dengan ada ada SOP yang diajar oleh syariat. Nah. Nomor satu tu, letak nomor satu dah. Nah. Nomor dua boleh. Dan menahani daripada perkataan yang sia-sia. Yoyah ya, buah tak ada kerja tosah. Kita yoyah ya, kat luar. Lebih-lebih lagi yang ditakuti yang haram daripadanya. Ha, jadi jangan nak pergi duduk dalam masjid mengumpat orang. Tak usah. Kalau berasa nak mengumpat juga pergi keluar. Eh? Kalau di luar masjid boleh mengumpat ke? Tak haram. Tak sama. Dia panggil haram dalam masjid lebih besar daripada haram di luar. Sebab apa? Sebab masjid rumah Allah bukan rumah mengumpat. Ha, orang kampung kata masjid tempat zikir bukan tempat makan ketupat. Ha, tak makan ketupat. Duk ngopak orang atas masjid tak payah. Gi luar tu. Dosa juga tapi tak sama dalam masjid. Nah. Berapa kita? Dua. Yang ketiga Maka jika nyata bagi engkau dengan suatu daripada pekerjaan dunia Maka keluar olehmu daripada masjid Mana kalau kita nak buat urusan dunia ni Seperti jual beli Tulis itu Jangan duduk jual beli dalam masjid Jangan nak jual beli dalam masjid. Sebab tu kita tak boleh nak jual sini. Harga berapa tawar menawar dalam masjid? Tak Kerana apa? Kerana pasar masjid ni suqul akhirah. Tulis masjid suqul akhirah. Masjid, masjid ni pasar akhirah bukan pasar dunia. Masjid ni supermarket akhirah. Boleh ke panggil supermarket? Mall. Ha, akhirah mall. Boleh. Napa ilik ayat tu tak Tak. Masjid ni akhirat mall bukan akhirat bukan mall dunia. mana kalau nak jual beli di luar. Ha, jangan mari duk buka barang dalam masjid jangan. Hmm. Berapa dah kita? Eh? Tiga dah, empat pula tulis nombor empat Dan jangan engkau berbimbang Di dalam masjid melainkan dengan ibadat jua apa mana berbimbang Jangan ada buat benda lain Benda hok karut-karut Benda sibuk-sibuk atas dalam masjid ni jangan Duk dalam masjid beribadat Kerana bahawasnya tiada dibina akan dia Melainkan supaya diibadatkan akan Allah padanya nah, Ini Ibadat dalam dunia ni Jadi kita ni ibadat saja. Tak boleh kau bercakap. Ha. Timbul soalan. Tak boleh langsung kau bercakap bual-bual. Boleh. Tulis itu. Boleh kita bercakap tapi jangan melampau. Contohnya kita jumpa dengan kawan lama. Kita nak cakap tanya hal sekolah dulu. Ha. Boleh je. Sebab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas solat subuh mana buku kita ni? buku apa ni sehari dalam hidup nabi ha. buku dalam buku sehari dalam hidup nabi dalam tu kita sebut nabi selepas solat subuh dia nak tunggu duha habis dia zikir habis soalan-soalan yang orang tanya tentang hukum nabi kita bercakap dengan sahabat-sahabat dia cakap ramai kita dulu ada ramai tu ramai ni maknanya boleh bercakap boleh kita berbuat buah tapi bukan mengumpat. Ha, ni. Ni buku ni penting sekali. Insya-Allah kita nak cari buku ni nama dia Sehari dalam hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita bercakap. Mana boleh kita bercakap tetapi tak boleh cakap benda yang mengarut. Seperti mengumpat ataupun mencarut kecek uduh kalau kata. Ha ni tak boleh. Bukan tempat dia sini. Apa ni bercakap hal dunia kita duduk atas dunia ni cakap hal dunia lah anda tengok setengah-setengah masjid dia tulis dia tulis kat dinding masjid atau mimbar dia tulis dia tulis hadis tanda hadis ni man takallama bi dunia <Sessizia> dunya bil masjid oh, dia sudah lah dia kata man takallama bi dunia dunya bil masjid ahbatallahu a'malahu arba'ina sanah Siapa yang bercakap dengan ucap cakap kata, kata dunia dalam masjid Allah SWT akan hilangkan, gugurkan amalannya selama 40 tahun Berat atau berat? Tulis Kata mulla Al-Qari Al-Qawji al, al as saghani Al-Samhudi Hadis ini batil Hadis maudu apa, Bukan sapa begitu teruk Siapa bercakap-cakap hal dunia dalam masjid 40 tahun gugur amalan lah. Tapi tidak digalakkan bercakap perkara-perkara yang lara yang tak ada faedah. Tapi nak gugurkan ke amalan sampai begini sekali, kita kata itu dahsyat. Perlu pada dalil yang sahih. Jadi hadis tadi man takallama bi dunya fil masjid ini hadis ramah ulama saya sebut tadi beberapa ulama tokoh-tokoh yang mengkaji hadis mengatakan hadis ini maudhu' Ataupun ada yang mengatakan batil Sanak dia tidak boleh dipakai Apa yang boleh buat lah Kita cakap dah SOP dia Boleh bercakap tapi Dalam keadaan sopan dan baik-baik Jangan buat benda yang tidak baik Berapa dah hadap kita 5 eh? dah 5 tu dia Dan apabila engkau masuk dalam masjid nak masuk masjid maka dahulukan oleh kamu akan kaki kamu yang kanan. Ha, kita masuk kaki kanan. Kita baca bismillah. salatu ala rasulillah. Allahumma ghafir li. Waftah li abu abu rahmatik. Eh dia tak terjemah dia kata pelajar-pelajar kita ni pandai berlakon dah. Yalah kawan pun pandai berlakon Eh? Ha, nak ambil mana tu baca ya masjid dalam perisai muslim ada Cari dalam ni Patut pergi terjemah dah Boleh tak? Kena boleh lah ha, Tak boleh warna Tulis terjemahan dia Bismillah dengan nama Allah Selawat ke atas Rasulullah Ya Allah ampunikanlah dosaku Dan bukalah bagiku pintu-pintu rahmat ha, Jadi oleh kerana masjid ni panggil Sukur Rahmah Sukur Rahmah ni maknanya tempat kita mencari rahmat Allah maka kita minta Allah Taala bukakan pintu rahmat dia seluah-luahnya selama kita berada dalam masjid Nomor enam, ada yang keenam. Dan jangan engkau duduk hingga engkau sembah yang dua rakaat. Ha, jangan duduk dalam masjid sehingga kita salat berapa rakaat? Dua rakaat aja. Mana dalil? Tulis dalil belajar. Dalilnya hadis Abu Qatadah Al Haris bin Rib'i radhiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam idza dakhala ahadukumul masjid falyarka' rak'ataini qabla an yajlis. Tulis. Apabila seseorang kamu masuk dalam masjid maka jangan dia duduk sehingga dia solat Tahiyatul masjid dua orang Hadis ini rawahul Bukhari mana hadis sahih dan juga Muslim. Mana kalau kita kita masuk masjid apa yang kita nak buat? Buat apa weh? Kena solat. Solat apa? Solat tahiyatul masjid dia panggil tahiyatul masjid. Kalau kita masuk orang dah azan, nak solat tahiyatul masjid ke solat apa? Ha, solat apa? Solat qabliyah. Kena niat juga ke? Tak wajib niat tahiyatul masjid, niat satu je. Ya. Saja aku solat qabliyah Zuhur, qabliyah Asar. Tahiyatul masjid tu secara automatik telah masuk di bawah tu. Ha, tapi ini di antara tulis ini. Ini di antara tanda-tanda kiamat. Ramai orang yang masuk masjid, tak ramai yang solat Betul tak? Acu akak tangan. Hak masuk masjid Al-Fahazan tadi. Tapi maya belako pelajar kita tadi. Jauh. Alhamdulillah. Kalau masih tanya nak mengaji Quran. Eh? Bapa orang maya sunat tahiyat masjid. Ha. Barulah tanya tak jawab. Ni zaman kita ini dipanggil satu fenomena baru. Tahu fenomena? Maknanya satu gaya gaya barulah. Orang pergi akad nikah di mana? Dalam masjid. 200 orang masuk masjid nak akad nikah. Ni, mengiringi pengantin. Berapa orang hak solat? Mungkin seorang, mungkin dua orang, mungkin tak ada seorang habuk. Berlaku tak berlaku lagi tu? Eh, tu email mari lambat, bawa beg. Allah selamat mari tu. Tu email pun tak payah juga. Parok tak parok. Kalau mau jadi imam ingat molek. Tulis SOP siap. Kita nak solat tadi masjid, nak nak, nak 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 akad nikah di dalam masjid, tulis dulu. Mari tutup aurat molek-molek. Ambil wuduk di rumah. Masuk masjid, tahiyat masjid dulu. Kalau tidak kita tak akan nikah. Mana aku? Ha, baru dia tahu. Alamak kemak. 200 orang yang masuk masjid mungkin dua orang solat. Nasib baik kalau ada dua orang. Kalau tidak kosong orang. Allahumma musta'in ini bahaya ni. Ha. Tapi ada satu kaedah. Ha, kaedah ni agak menariklah ramai orang yang tanya dah ni. Tengok kita. Maka jika tiada dapat sembahyang, tak boleh nak sembahyang. Masuk masjid tak boleh nak solat. Macam mana nak buat? Kita tak ada wudhu. Nak solat macam mana tak ada wudhu. Betul tak? Ataupun Orang duduk kuliah dah. Nak dengar ceramah ustaz. Ataupun apa sajalah. Yang pentingnya tadi nak salat Dia kata maka baca olehmu. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Empat kali. Ha, dia kata kalau baca empat kali. Ha, maka dia jadi. Tercover dengan tahiyatul masjid. Jadi anak pun cari kitab. Tengok dalam kitab memang ada, dalam kitab ni pun ada, dalam kitab lain pun ada. Wa zakara mazhab ulama-ulama mazhab Syafi'i. Contohnya Mughnil Muhtad. Dia kata makruh masuk dalam masjid bi ghairi wudu. Orang yang masuk dalam masjid tak ada wudu makruh. Wa yukrahu an yadkhul al masjid bi ghairi wudu fa inda khala kalau dia masuk juga tak ada wudu dia berkata subhanallah Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sebab kalau kita kata empat kali jadi macam empat rakaat ta'dilu ta raka'at ini menyamai dua rakaat solat sunat tahiyatul masjid dalam kitab fiqh ada ah oh, dia kata Ibn Rif'ah tambah lagi wala hawla wala quwata illa billah Jadi, pasal apa dia kata benda ni ha, tanda sikit pelajar tanda fa'idatun fa'idah kita baca zikir ni 4 kali jadi sama dengan dua rakaat reka tahiyatul masjid dia kata apa li anha salatu sa'iril khaliqah min ghairil adami dia kata inilah cara salat cara sembahyang makhluk lain daripada hayawan-hayawan jamadat jadi dia kata empat kali ni macam kita semaya dua rakaat mana dalil la dalil ali tak ada dalil Karena itu kita mengatakan bahawa pandangan ini ada dalam kitab pekoh tapi kita nak nak sandar kepada nabi tak jumpa Maka kekalkanlah salat tahiyatul masjid tidak memadai berdasarkan kepada dalil dengan hanya kita bermudah-mudah masuk dia subhanallah alhamdulillah akbar pakai duduk Lepas. sebab hadis nabi tadi jelas iza dakhala hadukum apabila masuk masjid salat kecuali nabi sebut kalau mu tak mau salat falyakul subhanallah tak ada dari riwayat yang mengatakan demikian yang ada lagi tak fiqah maka kita kekalkanlah kecuali kita masuk darurat sungguh darurat sungguh nak ambil wuduk tak boleh apa masyakah kita kata nak nak cepat sangat laju boleh lah kok kita baca doa ni sebagai nak ganti tapi kalau masuk sengih-sengih ya suka saya tak ada wuduk ni pakai baca ni sedangkan air banyak di di tangga masjid banyak tak banyak air banyak air tapi jangan bermudah-mudah ganti dengan ni tanpa dalil yang sahih yang soreh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tulis itu. Pandangan ini ada tulis. Pandangan ini ada dalam kitab pekoh tapi tidak ada dalam sunnah. Maka kekalkanlah solat. Solat apa? Solat tahiyatul masjid dengan tidak ada badil ataupun ganti daripada apa yang kita baca ini, alhamdulillah. Itulah pandangan yang kita nampak para jemaah sekalian, tak boleh nak bermudah-mudahlah. Jadi kita kena kena apa? kena kekalkan sebab riwayat nak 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 lawan riwayat yang ada ni memang tak terlawan. Mana tak ada riwayat yang menyebut demikian. Baiklah. Tengok kita kita pula. Ah, tulis doa keluar masjid. Dan apabila engkau keluar daripada masjid, maka dahulukan olehmu akan kaki kamu yang kiri dan bacakan oleh kamu barang yang telah lalu bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah kemudian Allahumma ftahli abu fadlika sebab apa? kenapa kita kena tukar daripada abu rahmatika kepada abu fadlika sebab itu lafzul quran lafa al quran Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil audi wa bataru min fadlillah dalam surah al jumat Apabila kamu selesai salat, pergilah kamu bertebar atau mukobomi, pergi carilah rezeki. Ha, nah, maknanya Allah Taala suruh kita pergi cari rezeki, kita pergi cari. Sebab itu dia kata yang eloknya bila kita keluar masjid kita kata abu fadlika ya Allah buka kepada ku pintu-pintu limpah kurniamu mana rezekimu. Tempat cari rezeki di luar masjid, tempat cari rahmat dalam masjid sukur rahmah dipanggil bukan menu rahmah ni jangan salah faham pula dan boleh tambah lagi auzubillahi minasyaitonir rajim wa junudihi banyaklah baca bacaan yang ada dalam riwayat yang sahih dalam kitab perisai baca bacaan apa ni solat keluar masjid kita baca tamatlah kita tulis tajuk baru pula menjawab azan dia pendek-pendek dia ambil sikit-sikit menjawab azan Macam kita jawab azan pula dan apabila engkau dengar suara muazin suara tok bilal azan maka kata oleh musuh umpama barang yang berkata ia ya, akan dia kita dengar kata Allahu akbar Allahu akbar kita Allahu akbar Allahu akbar melainkan pada hai tulis tulis molek apa dia punya huruf dia tak tak jelas tu hai ala taini hai ala taini dua hayya hai ala salah kita kata apa la haula wala quwwata illa billah al hai ala al falah ah la haula wala quwwata al illa billah dan pada taswib apa nak taswib siapa dia tahu taswib apa apa taswib ha as-salatu khairum minan naum untuk azan subuh maka mu nak jawab apa ha dia tulis sini sadaqta wa bararta sadaqta wa tak ada dalam hadis dalam hadis kata bila mu dengar muazin ikut dalam hadis kata apa Nabi suruh ikut muazin kata. Muazin kata hayya 'ala solah. Kau apa ni? As-solatu khairum minan naum. Kita sebut juga as-solatu khairum minan naum. Kamu ni kalau nak tambah hak dalam pekah ni, sedekah tawar tak tambah lepas pada tu. Tapi nak kata nak gugur terus tidak boleh sebab Nabi suruh kata Nabi tak suruh tukar format kecuali hai ala taini. Situ je tukar. Hak lain tak ada tukar. Tidak ada pertukaran jadi kalau kita kekalkan dengan as-salatu khairum minan naum, kemudian kita kata sadaq tawbarata. Nak kekal juga hak kita pekah kita, kita kata insyaAllah lah abad Hmm. Baik. Maka, maka apabila selesai engkau daripada menjawab azan, La ilaha illallah maka selawat olehmu muka atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat molek. Lepas kita jawab la ilaha illallah, kita berselawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kemudian barulah kamu berdoa. Mana doa dia? Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta tulis itu setakat tu riwayat hadis sahih yang dikeluarkan oleh Imam Muslim nabi kita sebut ha apa nabi kata siapa dia jawab azan kamu dia dia selawat kat aku kamu dia yang baca doa ni halat lahu syafa'ah yaumul qiyamah orang ini berhak menerima syafa'ah aku pada hari kiamat nak kata nak kita syafa'ah nabi Allahumma salli ala Muhammad nak nak waktu orang azan ya, ya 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 ada macam duduk kedai kan? orang nak kalau gitu. Orang nak dia jawab azan. Ha, nah, jangan duduk berbual, jangan duduk cuik kawan. Habislah hmm. kita lagi tu jawab azan. Lepas jawab azan kita nak kata apa? Nah, kita solat tulis itu. Lepas jawab azan, solatlah kamu. Solat qabliyah. Hmm. Subuh dua rakaat. Zuhur empat rakaat. Asar empat rakaat. Maghrib dua Insya dua Qabliyah Kemudian Eloknya kita berdoa Tulis Berdoa Di antara azan dengan iqamat Dalam hadis Nabi SAW Nabi bersabda Ad-doa ubainal azani wal iqamati la yurad Doa Antara azan dengan iqamat Tidak ditolak Maknanya doa mustajab jadi kita kalau kita ada hajat apa-apa lepas kita jawab azan kita, kita solat sunat qabliyah kita berdoa situ. Minta nak apa yang kebaikan untuk dunia dan kebaikan untuk akhirat. Untuk tak untuk kita. Ha. Dan setengah daripada doa yang warid. Maknanya doa hak dah kita ambil daripada doa Nabi comel. Allahumma inni as'alukal afiyata fid dunya wal akhirah Ya Allah aku mohon Afiat kesejahteraan di dunia di akhirat Dan sesungguhnya telah datang pada hadis menyungguh sungguhkan atas ini doa pada lain Daripada ini waktu Maka atas engkau dengan dia Bahawasanya lebih menghimpun segala doa Dan afdalnya Artinya kita kena banyak berdoa Di antara azan dan Iqamat Kalau kita tak mau doa Kita nak buat apa? Kita do'a mudah tapi Belum, belum lagi iqamat. Kita nak buat apa? Baca Quran Pelajar-pelajar kita Muzakarah Pelajaran contohnya Baik Buah-buah rugi Sebab waktu ni Waktu mustajab Waktu menunggu salat Kalau kita berbuah Kita kerugian Peluang keemasan yang diberi Kita pula tak ambil Rugi ke tak rugi? Rugi besar Alhamdulillah Tamaklah kita bab ke masjid ada ada masjid sekarang kita berpindah kepada hak oh, lain pula betul deh faslun faslun gapo tahu eh muka surat 62 eh, 61 lagi tapi hujung di hujung tuan saya ni dia guna kalimah wa'alaika Tulis tajuk faslun segera menunaikan solat. Fasal segera menunaikan solat. Wa alayka bil mubadarati bis salah awal waqt. Dan hendaklah engkau menyegerakan segera menunaikan solat pada awal waktu. Masuk waktu kita solat qabliyah, kita doa terus solat. Jangan tunggu-tunggu dengan segera uh, tidak bang oleh tukang bang bagi tiap-tiap fardu itu melainkan padahal telah mengambil wudhu engkau Allahu Akbar Tuan Syekh kata orang azalnya kita sudah siap berwudhu boleh kata leh tak degah dalam jawab eh. ha. Orang azan Kita dah siap berwuduk Boleh ke tak boleh Derah kau sikit, boleh awal? Boleh. <silence> ha, boleh esok kita nak tengok jujur, mari masjid awal. Dan telah hadir engkau pada masjid. Oh, Dia kata kalau boleh orang azan tu kita duduk dalam masjid dah. Ah, ha, kita jawab azan, kita qabliyah. Allahu Akbar. Maka jika tiada perbuat engkau akademik itu, tak dapat nak pergi. Orang azan duduk masjid dah. Maka sekurang-kurang bahawa engkau mengambil air mengambil wudhu pada bersedia bagi sembahyang daripada ketika engkau dengar bang Jadi ada darjah yang kedua orang azan kita pun terus bersiap lalu ha. maknanya sampai di masjid sempat lagi untuk kita ber berkabliah ha. bagi awal lah sikit kalau tidak rugi dan sesungguhnya Ibnu Umar telah Ibnu Umar meriwayatkan Ibnu Umar meriwayatkan hadis apa hadis ni Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ni kata fadlu awwalil waqti ala akhirih ka fadlil akhirati ala dunya Oh Maksud dianya bermula kelebihan awal waktu di atas akhirnya seperti lebihnya akhirat di atas dunia Tutup kurungan itu Tulis ini Tulis hadis ini Hadis ini Diriwayat oleh Abu Syekh Dan uh, Ad-Dailami Sanak dia do'if Tulis sanak dia do'if Kata di Syekh uh, Al-Iraqi kata isnaduhu dhaif. Sanad dia lemah. Pergi masjid tu buat sahih. Sanad hadis ni lemah. Mu jangan tukar pula. Ha dipanggil sanad hadis lemah. Tapi pergi masjid awal tu digalakkan banyak lagi hadis lain yang menggalakkannya. Dan juga dalam riwayat lain, ada lagi riwayat lain pula. Banyak riwayat kita ni. Ha dengar ni pelajar. Dalam riwayat lain awal waktu ridwanullah wa akhiruhu afwullah bermula awal waktu solat awal waktu itu mendapat keridaan Allah dan akhir waktu itu mendapat kemaafan Allah taala tulis itu tulihlah kata hadis ni Hadis ini dalam Tirmizi dan Ibnu Adi dalam Al-Kamil wal Baihaqi kata di muhaqqiq dia Syekh Ahmad Syakir dia kata ghairu sahih wa batil. Hadis ini tak sahih dan batil sebab apa? Semua solat di awal waktu di akhir waktu itu semuanya mendapat keredaan Allah dan dapat keampunan daripada Allah Azza wajalla. Selagi tak keluar waktu tak berdosa. Kenapa pula dia bagi macam ni? Pasal hadis ni tidak sahih, bukan sekat tak sahih, Ibnu Ahmad Syakir kata batil. Pilih itu. Hadis ini batil. Karena itulah ana nasihat pada ustaz-ustaz yang kita nak mengajar kita ini semoklah hadis. Kalau tidak kita duduk menggoreng benda yang tidak sahih. Hmm, berat. Tulis itu tajuk galakkan solat sunat rawatib. Galakkan solat sunat rawatib. Wa alayka bil muhafazati ala sunanir ratibah dan hendaklah engkau memelihara menjaga di atas semua sunat-sunat rawatib ia menunjuki akan dia oleh syarak kepada mengerjakan dia sebelum fardu dan kemudian daripadanya Alhamdulillah anda ada kempen para jemaah dalam risalah kita ni risalah kita ni nama dia apa weh? Eh? solat sunat rawatib ada risalah kata ada. Pak Wan Nabi risalah ni. Jadi kita dah kempi dalam dalam risalah kita ni ada. Ah, ni dia. Ni. Tajuk dia Fadlu Salati Tatawwu. Kelebihan solat sunat. Solat sunat apa ni? Solat sunat rawatib. Berapa rakaat rawatib? Rawatib ni terbagi dua. Satu dia panggil mu'akad Satu lagi tidak mu'akad Ia mu'akad yang kita kena buat betul-betul Jangan tinggal Yang kita namakan dia projek mega mampu Mampu milik Tulis itu Dua rekaat sebelum subuh Empat sebelum zuhur Dua selepas zuhur Dua selepas maghrib Dan dua selepas Allah Jadi Alhamdulillah dua belah rekaat Jaga ni, jangan lupa ni Apa terjadi mesti solat. Kalau terlepas kita kodok. Ha, contohnya pelajar-pelajar ni keluar daripada bilik pengajian lambat dah. Ambil wuduk sampai masjid orang kau Lepas zuhur kodok empat rekaan. Jadi kita solat lepas zuhur enam rekaan. Dua hak empat kabliyah, dua ba'diah Kena kodok. Dia tidak rugi. Ha. Dan takutkan olehmu bahawa jadi engkau ahli ia meninggalkan suatu daripadanya jangan duduk main-main solat sunat qabliyah tak buat malah hangit kata orang rugi dan barang yang lupuk akan dikau daripadanya kerana uzur maka segera olehmu akan qada akan dia ha tulis boleh qada solat sunat rawatib kita qada mana tak sempat kita sudah lewat tadi subuh orang ada hazan di masjid kita pergi masjid orang qomat tak ada nak qabliyah kita solat ba'dal fajri boleh solat dia panggil qada ha, boleh qada tamak dah kita tulis tajib baru pula khusyuk dalam solat dan atak engkau dengan khusyuk dan hadir hati dan mengelokkan qiyam maknanya berdiri molek-molek jangan ada gopoh kapah dan tertil pada bacaan mana bacaan dengan teratur ha, sedap dan tadabur akan bacaan itu dan menyempurnakan rukuk dan sujud ha, jadi ini di antara ilmu dia panggil apa ilmu apa ilmu khusyuk dalam solat ha, ini. dalam buku kita ni dalam buku Muniatul Musalli dalam kitab kita ni ada bincang bak khas tentang kelebihan khusyuk dalam salat. Ha, cari buku ni. Alhamdulillah Sebahagian daripada tepat buku ni Ana dah syarahkan dia Sebahagian lain hak syarah kita Tidak diambil oleh penerbit ha, Dia bertanggungjawab lah Baiklah Dan yang tinggal daripada segala rukun Dan memeliharakan Atas segala sunat-sunat ha, Jadi kita kena jaga semua Hak rukun, hak sunat jaga Dan ada-ada yang mensunah Hai, Sedak bahasa Jawi ni boleh baca. Kalau awak boleh baca ni bijak. Dan ada ada yang mensunnah akan dia oleh syarak kepada beramal dengan dia pada sembah yang engkau. Ingat moleklah sunat-sunat haiah tu angkat tangan, rukuk, sujud, duduk tahiyat awal, tahiyat akhir, iftirash, tawarruk, semua kena buat. ni orang tak tengok sikit tak buatlah tu. Hai, awal. Hey, Awal. awe tua, awal muda dengar ni. Kalau waktu kita belajar solat ni, kita tak buat dah. Agak-agak tua esok eh, mau buat tak? Dok dah lah awal pak tua tak buat. Kena mari syekh gaup mari pula. Ah, sudah. Oh, rugi. Jadi kalau kita nak duduk sunat hari-hari dengan sempurna, waktu kita sihat ni lah. Jangan, jangan malas. Rugi kalau tidak. Dan Memelihara daripada barang yang mewajib kekurangan pada sembahyang. Jangan buat benda-benda yang boleh mengurangkan pahala salat. Dia panggil benda-benda makruh. Tulis. Jangan buat perkara yang makruh. Atau lupuk dengan dia oleh ada ikmal. Ada kamal. Maknanya ada kesempurnaan salat. Jadi kalau kita buat benda makruh mana tak sempurna lah salat kita. Bukan tak sah, tak sempurna. Lain dia. Maka bahawasnya engkau, bila engkau perbuat akademik itu. Maka nasaya keluar solat engkau itu putih bercahaya haya jadi bila kita buat solat dengan sempurna jadi solat kita di akhirat esok bercahaya dia kata gapo kita ha dengar ni solat bercakap solat kata apa eh hey. ha dia kata apa tengok hadis tulis hadis apa hadis ni kata Iza ahsana ar-rajulu as Apabila seorang itu solat dengan sempurna Sempurna rukuknya, sujudnya Maka solat doakan dia Hafizakallah Kama hafiztani Allah Ta'ala jaga kamu Sebagaimana mu jaga aku Dan jika dia Tak jaga solat Main-main solat Keluar dia dalam hal keadaan hitam lagi gelap Dan dia kata apa Dayakallah Kama dayak Allah Taala mensia siakanmu mu sebagaimana kamu mu tak jaga aku. Maya yang mari mai mai pagu ayam cincai gitu ya. Tulis ini, ha. Hadis ini rawi riwayat Ubadah bin Samit akhrajahu At-Tayalisi, Abu Daud At-Tayalisi dan Al-Bazzar sanad dia dhaif. Sanad dia dhaif. Dan kata sahabat tulis lagi dia kata kata sahabat nabi sebab hadis ni ada khilaf kalau kita kata marfu' kat sebenar nabi dia tak sahih tapi kalau kata berkata sahabat nabi ammar bin yasir laisa lil mar'i min salati illa ma aqala minha tidak ada pahala bagi seorang yang sembahyang malaikat apa yang diakalkan dia mana kita khusyuk hok kita ingat solat ha tu boleh pahala hok kita tak ingat boleh tak boleh pahala ke gugur fardu salat tapi pahala khusyuk tidak ada rugi ke tak rugi rugi kata-kata ini tulis kata-kata ini mauquf ke atas ammar mauquf uh, kata di iraqi akhrajahu ahmad bi isnadin sahih nah, jadi nak-naknya uh, daripada da dalam riwayat lain dalam riwayat lain dari riwayat lain pula kata ada hadis yang sahih innal abda la yusalli ada orang semaya dia boleh pahala setengah ada kata dua per tiga dia tengok kepada apa kepada khusyuk tak khusyuk maka kata Ammar innama yuktabu lil abdi min salati ma aqala minha dituliskan pahala bagi seorang hamba itu apa yang dia khusyuk yang akal dia berfungsi kalau dia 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 apa ni uh, dia tak tahu gapo maka dia tak dapat pahala situ. Gugur dia punya dia punya dosa. Dosa gugur tapi pahala tidak dapat. Baiklah. Berkata Syekh Hasan tulis. Kalau kalau Hasan pelajar-pelajar kita ni, kamu kena tambah dengan alif lam. Al Hasanu Al basri Berkata Syekh Al Hasan Al Basri rahimahullahu taala kullu salatin la yahduru fiha al-qalbu bil uqubati asra bermula tiada sembahyang yang tidak ada padanya hadir hati hati tak mari maya tunggu tanggok saja hati tak masuk maka iaitu kepada seksa terlebih segera daripada dapat pahala ha. Hmm. ini semua ni amaran-amaran daripada hilang khusyuk dalam kitab kita ni, ni dalam kitab musalli ni panjang Syekh Daud rahimahullah dia bahas tentang masalah khusyuk dan masalah yang berkaitan dengannya baca dalam kita. dan syaitan laknatullah alaih gemar ia atas bawah menggenalakan makna menggenalakan maknanya, maknanya mengkucak-kacirkan orang yang mukmin pada ketika sembahyang sehingga bahawa membuka ia baginya pada ketika bangkitnya kepada sembahyang daripada segala hajat jadi bila kita teringat nak buat benda-benda waktu kita takbir Allah buat syaitan macam hey. awak hilang anak koci kat sini kita tengah semaya kat oh, sudah lah anak koci aku jatuh saat ni Dek duduk sini ni ambil dia orang ke macam-macam khaya sudah mari mari, mari, mari khaya ke tidak khaya dia dan memperingat ia akan dia akan beberapa perkara daripada pekerjaan yang muhim akan dia pada dunia yang tidak ada sebelum daripada sembahyang terlintas pada hatinya hmm. <laughs> belum semaya tak teringat bila akad takbir ingat lalu janji dengan orang itulah ni hak ni Allah isteri pesan tadi suruh beli alah balik maya ni gini gini duk mikir nak beli hak mana ni nak nak beli hak buat teori ke berat hmm, pun nak kaya habis main dengan laknatullah ala Allah Taala lain nak syaitan kacau dia dan qasa syaitan yang malun kosak tu mana tujuan syaitan yang demikian itu akan bawa menegah ia akan dia pada sembahyangnya daripada berhadap kepada Allah azza wajalla dan hadir sertanya padanya maknanya kita tak ingat kita sudah solat kita duk ke dunia dalam solat dan apabila tidak dapat baginya oleh demikian itu luput akan dia berhadap terhadap Allah Azza wa Jalla dan terkadang keluar ia daripada sembahyang hal keadanya makzur bu bagi makzur mana berdosa bukan boleh pahala boleh dosa dan kerana itulah membilang ha tulis ini membilang mana mengira sunat oleh sebahagian ulama bagi orang yang sembahyang bahawa baca ya pada ketika nak solat itu baca kul a'udzu kerana memeliharakan dia daripada syaitan yang dirijam nah, ini ni masalah kita hari ni masalah tak masalah ha sebahagian daripada ustaz kita ni dia baca baca a'udzu billahi panjang lebar dia baca kita mengatakan para jemaah sekalian tidak ada tidak ada dalam sunnah tulis itu tidak ada dalam sunnah Nabi suruh baca kul a'udzu bi rabbil falak, qul a'udzu bi nas. Dulu macam duk japi dulu bulan akad takbir, tidak ada. Tulis. Tidak ada dalam sunnah cara ini. Yang ada macam mana? Yang adanya kita kena niat bahawa kita nak solat. Kalau awak imam berpaling ke makmum. Tengok makmum dulu, betul saf, betul baris, rapat saf itu hijau imam. Ni kadang-kadang lama nak boleh hakak takbir. Qul a'udzu bi palak baca. Qul a'udzu rabbina baca. A'udzu bi kamin hamazati syaitan. Pak lima kali ulang. Akhir kali hakak takbir lima kali tak tak lepas lagi. Was-was. Lah. Ya. Yang sunnahnya tulis. Kita kena ganti yang sunnah. Yang sunnah faqad sabata. Telah sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yasta'idu qabla qiraatil fatihati fis salah. Yang sunnahnya Nabi kita arahkan Nabi kita buat Nabi kita ajar Sebelum baca fatihah Setelah kita baca doa iftitah Sebelum baca fatihah Kita mula dengan A'udzubillahiminasyaitanirrajim Secara perlahan Itu yang sunnah Walaupun dia baca Kul a'udz a'udz Sebelum salat ni Tidak ada Tidak warid dalam sunnah Walaupun dikatakan oleh sebagian ulama Sebab Nak hilang kawas Kalau kita duduk perhati tengok Tak hilang-hilang juga tak kebe, dua tiga kali ulang tak boleh lepas. Ha, jadi kita mengatakan beramal dengan sunnah lebih tenang dari kita daripada kita duduk ambil perkara-perkara yang kita rasa elok. Kalau semua orang rasa elok gini, banyak lagi benda-benda kita rasa elok. Ha jadi jangan duduk bermudah-mudah dalam masalah yang telah ditetapkan oleh yang telah ditetapkan oleh uh, Allah Azza wa Jalla. Baiklah. Habislah kita. Tulis Sepi kita bacaan-bacaan surah-surah dalam solat. Kita nak baca apa? Ha, dengar ni. Dan saya gionya bahawa tiada engkau mengekalkan pada sembahyang engkau atas baca surah yang tertentu kemudian daripada Fatihah melainkan jika mendatang oleh syarak dengan dia seperti alif lam mim sajadah dan hal atal al insan pada subuh pagi Jumaat. Ni ni ada setengah imam ni masya-Allah. 20 tahun dia jadi imam. Subuh, mesti wudhuha walail iza saja. Maghrib apa dia baca Maghrib? Kul a'udzu rabbil nakul a'udzu bil falaq wa tahun, eh nak jadi tu imam, hafalah lah sikit ayat-ayat ni. Ha nah, tengok. kita ni kata tidak saya gila. Amanah tak saya gila, mana tidak saya gila ni tidak sepatutnya tidak sepatutnya Allah tu dawim tengok ni la tu dawim fi salatika ala qiraati suratin makhsusatin ba'da al-fatihah illa ma warada syar kita gile-gile lah gile-gile Baratul Hana minta sangat kepada pelajar-pelajar kita yang hafal Quran kita kita baca daripada awal baca daripada apa ni al-baqarah baca sambung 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 3 4 bulan khatam sekali Elok kata. Ataupun baca dia panggil kisar al al mufassal start daripada surah Al-Hujurat. Al-Hujurat naik naik naik, naik sampai ke anas, nas Ulat balik. Ni dak ni. Imam-imam kita ni dia hafal Quran tapi malah nak murajaah. Duk baca ayat tu lah. Pagi petas. Pagi petas siang malam tak bolehlah. Kita, tak nampak pagi hak tengah hari tu dah. Tapi balik ai. Berapa kali kita solat belakang dia ayat ni dia baca. Jadi kita mengatakan imam-imam tidak elok sedemikian tengok ni tua syekh kata tidak elok lagu tu dan takut olehmu bahawa mengekali kamu pada sembahyang bagi kamu atas baca surah yang pendek-pendek seperti al-kafirun dan al-ikhlas dan al-muawwizataini jika ada engkau itu imam kerana bahawa jadi pada takhfif yang disunnahkan kepadanya jadi ingat mulailah Jadi apa ni? Jangan duk baca hok pendek-pendek saja dia kata. Hmm. Wah, wahzar kita baca Quran takut tak jadi Melayu. Wahzar antudawim fi salatika ala qiraatis suwar al-qasirah. jangan duk kekar baca surah ni, al-kafiru al-ikhla al-muawwizatin, araitalladhi yukazibu bi di hok tu lah 40 tahun jadi imam wa in kunta imama. Nah, jadi kalau jangan duk kekal. Gile. Ayat Quran ada 114 surah kenapa duk baca tu saja? Eh, orang Arab kata faqidu syai la yu'ti. Orang tak ada macam mana nak bagi. Dia dia boleh ya sebenarnya tapi dia malah nak murajaah. Itu punca besar malah nak murajaah yang menyebabkan duk ulang ke ayat tu siang malam. Hmm, baiklah. Habis kata. Dan jika ada engkau Tanda dia kena tutup Kena ada full stop itu baru tidak pening Jika ada engkau tu imam nah Ini arahai pula Kalau kita imam Kerana bahawa jadi pada takfif yang disunat kepadanya Jadi imam jangan terlalu panjang Jangan terlalu panjang Kena ringkas sikit Sebab belakang kita tu ramai orang, orang uzur Ada orang tua Ada ibu yang bawa anak kecil Ada orang musafir nak nak, nak, nak laju Jadi jangan duduk panjang yang disunat kepadanya akan imam berdasarkan kepada hadis Muaz radhiyallahu anhu iaitu bahwasanya dia jadi imam akan satu kaum maka memanjang ia akan mereka itu jiddan panjang sangat-sangat dia baca maka mengadu hal akan dia oleh seorang laki-laki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eh orang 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 Madinah dia ni kerja di kebun kerja di kebun Muaz baca panjang. Isya. Penak dia, mengantuk duduk belakang. Dia gerepok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi marah. Nabi kata apa? Afattanun anta ya Muaz. Mun buat fitnah pada orang, buat nyanyi ke orang, oh, Nabi marah. Iqra <tip> bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra was-samsi wa wal Mana Nabi suruh baca? Surah-surah dia panggil al-Qisas al-Mufassal. al qisas al mufassal mana ayat-ayat yang sederhana jangan panjang-panjang sangat. Kalau satu muka tu boleh lah. Ni baca bakarah. Orang okay, baru balik kebun. Ah, tidur belakang. jadi kita, tempat kita ini tak ada pun. Panjang tu. nak baca satu muka pun malu-malu mata kata orang. Tulis. Hadis Mu'ad ni diriwayat oleh Imam Bukhari. Mana hadis sahih. Dan barang siapa menilik ia akan kitab-kitab asar Jadi siapa dia tengok kitab hadis saya mengetahui ia akan barang yang aku kata itu Mana hak saya kata tadi Jangan duk baca surah pendek Apa ni berpuluh tahun dah tak tukar-tukar Dan bila jadi imam jangan terlalu panjang Kalau mu nak tengok benda ni Mu tengoklah dalam kitab hadis Tuan Syekh ni katalah Dan sebenarnya diriwayatkan bahawa Akhir sembahyang yang disembah yang akan dia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan manusia sembahyang maghrib nabi baca wal mursalat surah wal mursalat di urfa ha? ah wal mursalat itu tutup kurungnya situ patu tu kita berdoa wallahu yahdi man yashau ila mustaqim Allah Taala lah hidayah kepada siapa yang dia kehendaki ke jalan yang diredai faslun kita sambung dalam siri yang akan datang insya Allah tadi imam sekarang ini dia nak sihat kepada makmum subhanakallahumma wabihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sabi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin